Ini dia pembalap-pembalap yang akan berentam. Pembalap dunia, bertaraf dunia. Sponsor by Red Bull, AKM Vettel, Bajo. Berapa selesai ini ngambil? Dah, using Tamiya Tiare 416WE Haji Irma X-Ray T2 Pro Pengiran Samsung Sakura Zero. Yeah! Erwan Fitri Pengiran Azam Kyosho TF6 Bajo Hot Bodies TC bukan TC Yaksa and Keyman Hot Bodies TCX. Belum kok. Woi, sabar boy, sabar. Halo, Pak. Bayane. Bayane. 5 menit nih habis diri. Betri boy. Apakah persana memojong? Saya akan sini. Kita akan naikkan tahap master. Belum. Kesian. Eh? Belum. Abang transponder. Tinggal sedikit lagi, boy. Sedikit masa lagi, boy. Sedikit masa lagi. Apakah Wang Bajong merasa confident untuk memenangi hit ini? Setentunya. Bagi saya. Boy, jangan dilihat, boy. Malu. Saya akan. Apakah siapa gue dulu? Lihat remote-nya dulu, boy. Pertahankan. OL kelah. Poin saya. Loh, wah, lama nih. Drift Touring Qualifying MN Final Azmi Second Latif Third Dila Fourth Jialan Fifth Fah All go to the starting line. Driver ready. Dao go. Ajirman go. Samsul go. Erwan go. Pengiran Azam go. Bajong go. Kiman go. Careful driver. Zahirul 3, Pengiran Samsul 3, Haji Irman 3, Bajong 2, Pengiran Azam 2, Irman 2, Kiman 2. Best lap done by Zahirul 18.725. Mati ni nak nyangkuk. Kereta umum bisikkan juga. Ini Zahiro 5, Ajirman 5, Pengiran Samsul 5, Erwan 5, Pajong 4, all 5. Best lap done by Zahiro 18.422. Careful driver. Thank you.
Sering boy. Give it to the fastest car, give it to the fastest car. Position 10, Ajay Man first, second car hero, third penyerang Samsung. Antek-antek boy. Give it to the bodimu bah. Car, give it to the fastest car driver. After 2.5 minutes, Ajirman, Ed Zahirul, Ed Pengiran Samsul, Ed Erwan, Seven Pengiran Azam, Seven Bajong, Seven Iman, Seven Best Lap done by Zahirul, 18.422. Position change, Zahirul 9, Ajirman 9, Pengiran Samsul 9, Erwan 8, Pengiran Azam 8, Bajong 8, Iman 8. Apas. After 3.5 minutes, Zahirul 11, Ajirman 11, Pengiran Samsul 11, Erwan 10, Ngan Azam 10, Bajung 10, Iman 10. Bos. Randah Budi mati jong. Track clear. Kau after 4.5 minutes, Zahirul 13, Ajay Erman 13, Pengiran Samsul 13, Erwan 12, Pengiran Azam 12, Bajung 12, Iman 12. Contact my back. You have less than 30 seconds, driver. You have less than 30 seconds. Zahirul 15, Haji Erwan 15, Pengiran Samsul 14, Erwan 14, Pengiran Azam 13, Bajung 13, Iman 13. Best lap done by Zahirul 18.422. All driver finish. Zahirul 16, Ajirman 16, Pengiran Samsul 15, Erwan 15, Pengiran Azam 15, Bajong 15, Iman 15. Best lap done by Zahirul 18.422. Apakah perasaan awam Bajong setelah melepasi hit terakhir tadi itu? Bodi saya ada masalah sedikit. Pasal kenapa kaya ada masalah? Pasal depannya tu touching ground. Okay. What can I do? Okay. Boy, sorry boy. I'm depan, you belakang. I'm depan, you belakang. You touch my back. Turn lah. Sorry tu pengiran lah. Yeah, you are.